Salam sejahtera. Saya Alexia, calon Pakatan Harapan N19 ke sidang. Bulan yang lepas, Melaka telah turun hujan lebat melebihi 5 jam dan banyak tempat telah dilanda banjir kilat. Banjir yang terburuk dalam tempoh 10 tahun ini. Setiap kali rakyat mengadu tentang banjir, kerajaan hanya menjawab jawapan yang sama. Banjir kilat disebabkan bencana alam, hujan lebat, air laut pasang dan lain-lain sebab yang tidak munasabah. Sepatutnya bukan begitu. Banjir kilat juga disebabkan kerajaan tidak menjaga infrastruktur dan juga saliran. Ketika Kerajaan Pakatan Harapan mentadbir di Melaka, kita telah menjalankan banyak projek-projek yang berkaitan dengan banjir. Sebagai contoh, pada tahun 2019, kita telah memperuntukkan sebanyak RM1 juta untuk menaik taraf dan juga memperbaiki infrastruktur termasuk di Limbongan, Balai Panjang, Lorong Pandan, Batu Berenam, Malim Jaya dan lain-lain tempat yang telah dilanda dengan banjir kilat. Kerajaan Pakatan Harapan di Melaka juga memperuntuk sebanyak RM10 juta untuk memperbaiki baraj di Sungai Melaka untuk mempercepatkan air disalih keluar ke bahagian laut. Tetapi kini ditadbir oleh kerajaan PN atau BN, projek tersebut masih tidak siap lagi. Kita dan juga rakyat telah beri banyak cadangan tetapi sampai hari ini banyak cadangan tidak dilaksanakan dan juga tiada tindakan daripada kerajaan PN atau BN ini. Ini bermakna kerajaan PN atau BN telah gagal menyelesaikan isu banjir di Melaka. Kita perlu ada sebuah kerajaan yang benar-benar menjaga rakyat dan juga benar-benar untuk menyelesaikan isu-isu yang kita hadapi. Maju bersama harapan. Undilah saya, Alexia, N19 ke sidang.